Assalamu alaikum. Sekarang dah, dah pukul 6.40. I wake up at 6. Dia bangun awal untuk ayin baju, untuk ayin I punya veil. So yeah, lepas ni I akan start mandi. And then I'm gonna pack because I'm gonna move to another room yang ada two sisters tidur lagi. So I rasa macam after a while kan dia tidur empat orang satu katil. You. Dah lama gila nak tidur empat orang satu katil. So, so yeah, so right now I'm gonna take a shower, lepas tu pack, and then we're gonna move to another room. But look at that view though. Hi again. So good morning everyone. Sekarang dah pukul 7.40. I'm waiting for my makeup artist to datang. Korang nampak live sikit muka ni tadi. Macam apa je, gelap. Alhamdulillah setakat ni tak ada jerawat-jerawat lagi. Ada satu dekat kening. Ada kening ke satu, ada satu kat kening. So far so good, okay. Touch in my eye malam tadi. Cantik kan? Hi guys, I dah ready. I dah siap makeup. I love my makeup. I love my baju. I love everything. So right now I dalam VIP room. Nak start bertunang. Gimana? Gimana? Kakak is getting married. Hai, pengantin lelaki, nervous tak? Shah, you were there with kakak tadi. What do you feel? What was that?
Nangis letih. Okey, silakan Tuan Khairul Jamal juga untuk tampil pembawa-pembawa dulang hantaran. Juga biasanya sebelum kita menjalankan majlis pernikahan kita ada majlis pertunangan, tapi kalau tengok suasana hari ini pertunang pun nikah ya. Okey, jadi untuk nak meneruskan majlis pertunangan ini, oleh kerana yang bahagian kursi majlis dengan hajat kami, maka di sini saya nak membantu untuk saya tak pandai lah. Kita akan buat satu apa main tu, satu challenge. Siapa yang tak menangis langsung setitik air mata pun tak keluar akan dapat RM50 dari mama. Okey ma? Jom mama. Ya. Aku minta antara engkau dengan anakku, Wan Muratis binti Wan Muhammad Razani Azrani dengan mas kawinnya RM1,000 tunai. Aku terima nikah Wan Nur Balkis binti Wan Muhammad Razani Azrani dengan mas kawinnya RM1,000 tunai. Ini saksi? Saksi? Alhamdulillah. Maka Sulaiman bin Daud jadi suami yang sah kepada Wan Nur Balkis binti Wan Muhammad Razani Azrani. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nikah akan nikah dengan anakku Wan Nur Balkis binti Wan Muhammad Razani Azrani dengan mas kawinnya RM1,000 tunai. Aku terima nikah Wan Nur Balkis binti Wan Muhammad Razani Azrani dengan mas kawinnya RM1,000 tunai. Ini saksi? Saksi? Alhamdulillah. Thank you.
Thank you.